Oh tu ada kena ada satu apa nama? Throwing knife eh? Throwing knife. Apa? Tuh, throwing knife. Bola, bola, bola mencabar. Alah, aduh. Ah. Ui, ui. Jangan takut, jangan. Aduh. Aduh. Woi, tipu. Boleh hilang. Biasa. Woi. Ui, balik. Latency si ada pecah bus. Eh, belakang aku. Sumpah. Lanjut jalan lagi. Aduh. Aduh. Oke. Okay. Aduh. Aduh. Alah kena juga. Aduh belakang aku. Aduh. Oh ramai. Eh, aku lost you. Aduh, bodoh lah, main ni pun bodoh. Sama kena, paket lost sama. Kita pun kena. Aku kena, sial. Aduh. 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 Kalah. Oh, betul paket loss. Ha. Aduh, depan dah mampus. Dah sial. Aduh. Berkumpul.
Lag. Okay, gigi. Aduh, siap dengan halatensi. Halatensi semua ada. Aduh. Paling sorry, bye, mak. Balik sorin dah kena chill tu pantau tu babel. Okey okey, jumpa lagi. Alright, kuah. Bye bye. Eh, lupa rekod.